جه. نعم. الدرس الرابع، أفراد أسرتي. استمع وردد وردد. وردد. أب، أم، أخ، أخت، جد، جدة. Okay, شكرا. Sikit je ni kita jawab. Okay. Kama darasna. Okay. Abun bitanwin. Kalau nak bil alif lam al-a. Kaifa nakra? Bu. Mumtaz. Ha? Okay. Nak kata my dad. Al-abi. Au abi. Ayu sahih. Abi. Wahid atau isnani? Al-abi atau abi? Isnani mumtaz. Hadza khata'a. Alif lam la. Okay. Ummun. Al-ummu. Okay. Hadza awal. Wa summa. Saya nak bantu ni. Wa summa. Ahun ukhtun. Fil Malayu. Fil Malayu. Fil adat Malayu. Indana alung. Sahih? Alung. Angah. Alang. Okay. Kalau bungsu panggil apa bungsu? Bungsu? Su. Ucu. Usu. Usu. Pak Su. Pak Su. Acu. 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 Ha? Okay. Acu. Okay. Filra Arabi ya. Tak ada alung. Istilah ni alung. Angah. Kaifa na'mal. Nakul. Al-akh. Al-akhu al-kabir. Haa, macam tu. Al-akhu al-kabiru. Haa, macam tu. Au nakul akhun kabirun. Haza alung. Kalau angah, al-akhu, kita akan pakai nombor. Asani. Haa, macam tu. Isnani lah yang kedua. Kalau alang, ha ni. Yang ketiga kan, al-akh as-salis. Kena pakai nombor lah. Tentu. Kalau bonsu, tak kata al-akh as-saghir boleh. Au al-akh al-askhar. Pun boleh. Ha, macam itulah. Alung, angah, alang, acu. Kalau mu'annas, ukhtun, ni muzakkar, muzakkar. Mu'annas, al-kabira pun kena mu'annas. Al-ukhtu, kaifa nakul, al-kabira, al-kabira, kaifa nakul, al-ukhtu, al-kabira. Mazah? Sahih, sahih. Mazah? Al-Kabi? Kabiratu. Muntas. Haa, macam tu. Al-Ukhtu Al-Kabiratu. Kena mu'annas lah. Haa, muntas. Okay, masalah. Yang angah. Al-Ukhtu As-Sani. Saniyatu. Muntas lah. Ila akhir. Macam tu lah kena buat. Haa, macam tu. Okay, faham tu mah? Okay. Jadi kena ingatlah benda ni. Kan? Tidak buat apa syajarah tu usrah tu kena buat macam ni lah. Oh nampak. Okey. Kita baca sikit ya. Lepas tu kita habis. Sikit ya. 5:30 habis. Okey. Okey. Firas ikra. Firas. Yes, sir. Okey, ikra. Ikra an-nas. Summa uhib anil ajib. Ah, ajib. Summa ajib anil as'ilati ba'da ismi Yusuf hazihi usrati usrati kabiratun. Okey, mumtaz. Ah, iqra fahimna an-nas. Ma'na an-nas?
Hazan nas. Hazan nas. Makna nas? Hazan nas. Makna? Makna nas? Perbualan. Laisa perbualan. Hazan nas. Mana ada perbualan kat sini? Ha. Penyapa nas ni? Ayat. Ayat ataupun teks. Okey ya. Nas tu teks. Summa ajib. Jawablah. An as'ilah ba'dah. Okey. Kita tengok kat sini. Tengok warna lain blok. Purple lah. Okey. Yusuf. Okey ni ya. Ni Yusuf. Ismi Yusuf. Kena buat macam tu lah. Ismi Yusuf. Hazihi usrati. Hazihi usrati. Usrati kabirah. Makna kabirah? Besar. Besar. Itulah. Okey, mumtaz. Syukran jazilan. Okey. Itu buat bila nak buat ayat tu, kalimatan faqat cukup dah buat ayat dua perkataan pun dah comel dah. Mumtaz. Naam. Ustaz. Kenapa dia hazihi? Okey, hazi limaza? Mumtaz, syukran jazilan. Okey, usrati asluhu alif amza sin ra ta marbutah. Ha, gitu. Jadi muzakkar atau muannas? Muannas. Muannas. Izan haza wa hazihi? Hazihi. Muntas. Okey. Okey. Faham tak? Faham tak? Faham tu. Usrati tu maksud dia keluarga saya, Ustaz. Maaf, muntas. Naam. Usrah keluarga ti tu sayalah ismi. Mak ismuka ismi. Aduh. Okey. Okey, alhamdulillah. Okey. Summa soal akhir boleh jelas? Okey. Faris Muhammad, ikra. Faris Muhammad wujud. Faris Fahmi. Ustaz. Okey, ikra. Za Abi Hisham huwa muhandisun ya'malu fil masna. Hazihi ummi Zainab hiya muhadira ta'malu fil jami'ah. Okey. Haza Abi. Haza Abi. Kan? Abi. Ismuhu Hisham. Huwa dia muhandisun. Makna muhandisun? Muhandisun? Jurutera. Jurutera. Ya'malu fi ya'malu al-amal. Makna amal? Innama al-amalu binniyat. Okey, makna ya'malu? Ya'mal. Bekerja. Masna'. Makna masna'? Kerja kat mana? Engineer kerja kat mana? Kebanyakannya lah. Fi al-masna' 200 besar pulau asap kilang. Kilang muntas ah. Muntas. Okey. Okey. Mana mak? Ummi ni ke atau ni haza ummi? Hazihi atau hazihi? Ummi ummi. Hazihi atau hazihi? Atau hazihi ummi. Aina ummi? Ni tudung biru. Tudung biru. Apa kita ambil yang oren lah. Nampak. Okey ya. Hazi ummi ya. Hazi ummi. Ia muhadirah. Ustazah. Mana muhadirah? Ustazah. Mana? Mana muhadirah? Ustazah. Muhadirah ustazah. Fil jami'ah. Mana ada jami'ah? Al-Jami'ah Al-Islamiyah Al-Alamiyah. Mana? University. University. Izan, muhadirah mana mana muhadirah? Ustazah. Ustazah, muntaz eh. Ataupun ataupun muhadirah fi universiti. Nama lagi terpanggil apa? Pensyarah. Pensyarah, muntaz eh. Okey. Ada soalan? Ada kamu soal? La ah, okey. Summa Faris Omera. Ustaz. Okey, ikra.
Hada akhi. Ismuhu Luqman. Wa talibun fi madrasati sanawiyatin umruhu 15 aman. Hadi ukhti kabira. Ismuha Fatimah. Ya tabibatun fi mustashfa. Hadihi ukhti sagira. Ismuha Aisyah. Tadrusu fi madrasati masati ibtidaiyah. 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 Okay, mumtaz, ha? Syukran, ha? Okay. Hadza akhi. Ni, ya, akhi. Ah, okay. Hilang. Okay. Hadza akhi. And ismu Luqman. Nama dia Luqman. Huwa talibun. Fahimna. Fi fahimna al-madrasah. As-sanawiyah. Okay, daqiqah. Umruhu. Huru, ha? Hu tu dia lah. Umruhu. Umur dia. 15. Okay, 15. Izan, al-madrasah sanawiyah, mana? Sekolah menengah. Muntas. Muntas, ha? Okay. Okay. Hazi ukhti. Okay. Al-kabirah. Ismuha Fatimah. Hani, nyalah. Balik pada perempuan, nanti akan belajar lah. Hiya, dia. Tabibatun. Mana tabibatun? Doktor. Doktor lah. Doktor lah. Doktor perempuan lah. Fil mustashfa. Aina mustashfa? Hospital. Mumtaz. Okay. Wa akhir. Okay. Anak kecil ni. Comel ni. Okay. Okay. Hazi ukhti as-saghira. Oh, kabirah ni Kak Long lah. Saghira ni acu lah. Ismuha Aisyah. Tadrusu fil madrasah ibtidaiyah. Paling kecil. Maksudnya kalau sini menengah. Ibtidaiyah. Aina. Sekolah rendah. Mumtaz. Okay. Eh? Mumtaz. Soal? Ada soalan? Ada yang tak jelas makna? Yang tak faham makna? Tadrusu faham lah kan? Ada soalan? Tak faham tanya. Boleh? Indakum soal? Naam atau umla? Umla. Okey. Wal akhir, sikit nak ambil kat sini. Okey. Falik Fikri, mawujud? Mawujud. Okey, ikra. Haza jaddi wa fallahun. Hazihi jaddati hiya rabbatul baiti. Mumtaz, ha? Okey. Jaddi. Okay. Jadi mana fallah? Tani. Mumtaz. Mumtaz, ha? Fallah pa mumtaz. Rabbatul baik. Mana rabbatul baik? Suri rumah. Suri rumah. Mumtaz, ha? Suri rumah. Okey. Okey. Sekarang ni saya tengok ke sini, ya. Rabbatul ni. Sejak sikit, ya. Rabbatu. Kalau kita keluarkan jadi baca apa? Rob batun, sahih? Kan? Okey, ya. Rob batun. Kalau muzakkar apa muzakkar dia? Rob batun ni mu'annas. Kalau muzakkar dia? Rob batun mu'annas. Kalau muzakkar dia apa? Robun. Macam mana? Robun. Mumtaz, Robun. Mumtaz. Okey. Sekarang ni ini soal. Saya ada soalan. Rabbun, mana Rabbun? Ha, cuba cerita ni. Wa qada rabbuka. Mana Rabbun? Tuhan kita, Tuhan kami. Ha, rabbuka tu Tuhan kamu, Tuhan kamulah. Maksudnya Rabbun ni maksudnya apa? Tuhanlah. Kan? Betul tak? Betul tak? Betul. Okey. Jadi Rabbatun ni Tuhan juga ke? Tuhan perempuan? Macam tu ke? Tak. Kalau ikut literal, betul tak? Literal. Betul tak? Betul. Okay, sekarang kita nak faham apa makna Rob. Okay, ya, tengok.
kita faham kalau English translation kita sebut God. Kan? Kita nak faham betul-betul apa makna Rob sini. Tadi kita baca tadi suri rumah. Suri rumah, ha? Tengok. Kita ambil ayat Quran dulu, ha? Alhamdu lillahi rabbil alamin. Itulah, kan? Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam, kan? Betul tak? Kan? Okay. Sekarang ni Rab ni ada makna dia. Dia macam Rahman lah. Apa makna Rahman? Maha penyayang, kan? Rab ni maksud dia, asalnya Rab ni maksudnya menjaga. Rab tu maksudnya mendidik. Rab tu maksudnya memelihara. Itulah. Menjaga, mendidik, memelihara. Segala puji bagi Allah yang menjaga, yang mendidik, yang memelihara alam ini. Kan kita ni siapa yang jaga kita? Allah tak? Betul tak? Betul. Ya. Yeah. Allah yang pelihara kita. Maksudnya apa kita bernafas ni siapa yang bagi? Allah, kan? Itu maksudnya Rab. Okay. Tengok macam mana orang Arab. Orang Arab dia panggil isteri dia, dia panggil Rabbatul Bait. Maksud ni, kalau dia punya isteri dia tu macam queen lah, orang panggil queen. Macam queen lah. Kat rumah ni, dalam keluarga siapa yang besar? Rab tu lah. Maksudnya isteri lah yang power. Macam tu lah. Itulah, tu orang Arab, dia panggil isteri dia Rab. Rabbatul Bait. Bukanlah makna Tuhan, maksudnya kenapa maksud dia Rabbah terbaik? Orang Arab dululah yang jaga anak isteri, kan, anak, kan, isteri jaga, yang jaga harta suami, harta suami isteri, itu panggil Rabbah terbaik. Dia yang menjaga rumah tu, orang yang tak ada kacau. Tengok tu orang Arab, dia menggunakan perkataan untuk isteri dia, dia guna kata Rabbatul Bait. Perkataan yang sangat baik. Kita orang Melayu, kan? Selingat saja. Orang Melayu, dia panggil isteri dia panggil apa? Bini. Bini, ya. Adapun orang? Orang rumah. Orang rumah, kan? Okey. Orang rumah. Suri rumah. Suri rumah. Suri rumah okey lah. Tapi yang nampak yang tak sedap, kalau panggil bini, panggil orang rumah lah. Betul dah perkataan ni, rumah ni, terjemahan dia. Orang ni tak betul. Orang Arab sebut Rabbatu. Suri rumah tu lebih baik lah. Suri rumah. Tu dah. Orang Arab ni, dia panggil satu nama. Dia panggil perkataan yang baik-baik. Bukan dia kata panggil bini tak comel. Tapi nampak perkataan tu nampak kasar sikit. Contohlah, kalau kamu kan laki ramai, kan? Kamu kan laki. Kalau nak panggil isteri kamu, nak panggil kata yang baik, kita akan buat, this is my wife. This is my darling. This is my beloved wife. Macam itulah. Kita kena sebut kata yang baik. Barulah nampak situ sayang. Kalau panggil, mana bini mu? Bini aku kat dapur tu, tengoklah. Tu rumah mana? Rumah aku tengah tidur. Nampak. Kita guna perkataan yang comel lah. Bukan salah panggil bini orang rumah, tak salah. Tapi nak beritahu. Okay, last lah. Al-Quran. Tengok, nak terangkan sikit-sikit ya. Al-Quran. Dia guna perkataan zaujun. Adapun zaujah. Macam tu lah. Pasangan. Pasangan. Dia ada perkataan orang. Dalam bahasa ni orang. Imrah. Imra'atun. Perempuan lah. Kalau guna perkataan perempuan, hubungan tu tak comel. Allah nak gambarkan perkataan yang tak baik. Tapi kalau guna zaujun, kan, Allah kata, kan, wa ya Adam wa, uskun wa zaujuka. Kan? Surpa ayat Quran tu. Allah kuasa Al-Baqarah ni. Tak apa, setinggal kata tu. Imra'atun, tengok. Kalau dalam Quran orang guna macam ni lah. Waqalatim
Fir'aun. Fir'aun. Berkatalah perempuan Fir'aun. Fir'aun, siapa nama isteri Fir'aun? Siapa nama isteri Fir'aun? Asia. Asia. Asia ni beriman tak beriman? Beriman. Beriman. Right. Fir'aun ni beriman tak beriman? Tak. Tak beriman. Ya. Ha, itu sebab Allah guna perkataan waqala imrati Fir'aun. Allah guna perkataan perempuan. Allah nak gambarkan apa nama? Dah tak ada hubungan cinta dah. Dah tak ada kasih sayang dah. Ha, macam tu. Ha. Itu Allah guna perkataan imrah, perempuan. Ha, itu maksudnya. Bukan tak boleh lah. Ni nak bagi tahu kalau kamu kahwin nantilah. Bila kamu sekarang ni ada 29 orang pelajar ni kan, 30. Bila kamu nak panggil seri pun panggillah perkataan yang baik-baik. Yang comel-comel. Barulah hubungan tu baik-baik. This is my beloved wife. This is my cute wife. Mana isteri kamu? Rumah mana? Isteri saya tak sihat. Ha, macam tu. Lebih baik panggil perkataan yang baik. Itu contoh Al-Quran lah. Saya nak tunjuklah bagaimana penting belajar Al-Quran ni. Bahasa Arab ni tengok. Satu contoh lah. Saya ada jumpa ayat dia. Nak bagi nampak jelas sikit lah. Tengok. Allah sebut. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka. Tengok. Allah guna, wahai Adam, kami berkata pada kamu, wahai Adam, duduklah, tinggallah kamu dan isteri pasanganmu. Allah guna zauj. Tengok. Kalau guna perkataan zauj, ada hubungan cinta yang hakiki. Tapi kalau Allah guna perkataan imra'ah, dalam Quran saja, tapi bukanlah kalau kita cerita kat panggil bini tak ada cinta, tak ada sayang, bukan gitulah. Nak dalam Quran saja lah, dalam Quran. Okay, faham tu? Faham tu? Itu sajalah seringan supaya pentinglah macam mana Al-Quran dan bahasa Arab ni dia memang begitu permainan dia. Okey, wal akhir lah, kita baca last lah. Last. Lepas tu kita habis. Okey, Fadil boleh baca? Fadil boleh baca? Tak ni tak ramai start sekarang. Okey. Danish, ikhra. Yang uhibbu tu Ustaz. Naam. Uhibbu usrati. Usrati sa'idah. Allahumma barik li usrati. Yeah. Uhibbu macam tadi lah. Saya dah ajar tadi kan. Uhibbu an ashraba. Ha, saya sukalah. Saya dah ajar tadi lah. Usrati sa'idah. Mana sa'idah? Kan? Farhan. Bahagia. Mumtaz. Bahagia. Allahumma. Mana Allahumma? Allahumma ya Allah. Allahumma maknanya ya Allah. Nafsul makna ya Allah, Allahumma. Barik, mana barik? Berkatilah keluarga kami, keluarga saya. Jadi itulah. Jadi perbaja, inilah kita nak faham sebersikitlah tentang keluarga. Nanti kamu nak buat ayat, senanglah. Okey. Intaha ad-dars. Ada soalan? Khalas ah. Habis, kita habis belajar sini habis. Ada soalan tak?